Tun Muhammad Khalil Yaakob mengangkat sumpah jawatan sebagai Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka bagi penggal keempat di Dewan Sri Negeri Aikroh pada Jumaat. Majlis istiadat angkat sumpah turut disaksikan isterinya, Toh Puan Zurina Kasim. Tun Muhammad Khalil menandatangani watikah jawatan tersebut disaksikan Hakim Mahkamah Tinggi Melaka, Datuk Fazil Alamaidin Mira. Ketua Menteri Datuk Sri Insinyur Ejaz Harun menzahirkan rasa syukur dan menyifatkan Tun Muhammad Khalil sebagai seorang yang mempunyai kepakaran luas dalam pentadbiran pengurusan negeri. Mewakili seluruh anggota kerajaan dan juga rakyat negeri Melaka juga mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak, Perdana Menteri Malaysia, yang telah menerima pelantikan dan menyokong pelantikan ini. Dan saya kira ini adalah hadiah bagi seluruh rakyat negeri Melaka, kerana Tun Muhammad Khalil Yaakob adalah seorang yang mempunyai pengalaman dan juga kepakaran yang luas dalam pentadbiran dan pengurusan negeri. Dan seperti saya sebutkan dalam ucapan, Tuan Tama Tun adalah sebagai panduan serta guru dan mentor kepada saya di dalam mentadbir dan mengurus negeri Melaka ini. Tun Muhammad Khalil, 78 tahun, dilantik sebagai Yang di-Pertua Negeri yang ke-6 pada 2 Jun 2004 dan mengangkat sumpah jawatan itu pada 4 Jun 2004 bagi menggantikan Tun Syed Ahmad Shahabuddin. Anak kelahiran Kuantan Pahang itu pernah memegang beberapa jawatan dalam kabinet, antaranya Timbalan Menteri Pendidikan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Menteri Penerangan, selain pernah menyandang jawatan Menteri Besar Pahang ke-8 selama 13 tahun. Hadir sama pada majlis istiadat itu isteri Ketua Menteri Datin Seri Fadila Abdullah, Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Wira Osman Mohamad, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Wira Naim Abu Bakar, Barisan Esko Kerajaan Negeri dan lain-lain kenamaan.